sebelum Allah Ta'ala menghancurkan alam dan segala isinya, akan ada tanda-tandanya terlebih dahulu. Tanda-tanda itu ada dua bahagian, iaitu tanda-tanda kecil dan tanda-tanda besar. Tanda-tanda kiamat, tanda-tanda kecil dan tanda-tanda besar. Tanda kecil setengahnya besar, tanda besar setengahnya kecil. Tapi tanda besar semuanya besar, tanda kecil adanya besar. Dan ada tanda-tanda adalah kebaikan, ada tanda-tanda adalah merupakan keburukan. Ya, tanda-tanda. Maksud tanda kecil, kiamat not that near, not that close, still quite far. Itu namanya tanda kecil. Tanda besar bermakna tanda kiamat sudah very near. Tanda besarnya bermula dengan keluarnya Imam Mahdi. Apabila keluarnya Imam Mahdi nanti, keadaan kita seperti tasbih putus. Seperti tasbih kalau dah putus, satu lepas satu gugur, one after another. Sekarang aja kita boleh lihat. One after another, macam-macam perkara berlaku dalam dunia ini. Sakitlah, wabaklah, peraturanlah, berbagai-bagai. One after another. Nanti bila putus tasbih, lagi satu dengan cepatnya. Sekarang saja sudah mula. Sebab Allah Ta'ala ada plan, dan plan Allah Ta'ala akan lulus. Orang kafir sangka itu plan mereka tau. Mereka sangka itu plan mereka, plan buruk, plan jahat, macam-macam mereka sangka plan mereka. Mereka tak sedar mereka masuk di bawah plan Allah. Dan plan yang mereka buat itu semua capai, jaya. Every step yang mereka jaya menghampirkan mereka dengan azab. Every step mereka jaya menghampirkan mereka kepada kemusnahan mereka. Sengaja Allah Ta'ala bukakan mereka kejayaan. Dan every kepayahan yang kita hadapi sedang menunggu satu kemudahan daripada Allah Ta'ala. Itu adalah pasti janji daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Akan berlaku tanda-tanda. Ya. Jadi peringkat kiamat ini ada dua. Peringkat tanda kiamat ini ada dua. Ada era akhir zaman namanya. Era akhir zaman masih pertama, kedua dan ketiga. Kedua dan ketiga inilah yang kita bilang tanda-tanda akhir zaman. Era pertama akhir zaman sudah bermula bila? Kalau kita sebut akhir zaman, you jangan rasa macam menyampah lah. Jangan bilang tak asyik-asyik cakap akhir zaman. Entah bila akhir zaman. Sekarang kita tengok yang nama akhir zaman tu bermula bila yang nama akhir zaman. Akhir zaman, era pertama yang nama akhir zaman bermula dengan turunnya Nabi Adam AS, dah akhir zaman. Why? Because Adam adalah last species of makhluk Allah Ta'ala yang menghuni muka bumi ini. Yang menghuni dan makmurkan muka bumi ini adalah Adam. Penghabisannya sekali ialah Adam. Before Adam banyak makhluk-makhluk lain. Before Adam hanya ujungnya saja. Antara Nabi Adam dengan kita, setengah ulama mengatakan lebih kurang 10,000 tahun. Yang ada mengatakan tak sampai 10,000 tahun. That short. Dan Adam yang last, Allah Ta'ala sebut ini ja'ilun fil ardi khalifah. Aku adakan atas muka bumi ini khalifah, pengganti bagi siapa yang sebelumnya mentadbir muka bumi ini, memakmurkan muka bumi ini. Termasuk dinosaurnya, termasuk Ice Age-nya, termasuk caveman-nya, semua itu Adam menggantikan mereka. Dan makhluk mana yang akan menghuni muka bumi ini sampai endingnya? Anak cucu Adam. Yang akan lihat langit terbelah semua itu anak cucu Adam. Maka makhluk ini sudah lahir, bermakna dunia sudah habis, sudah last. Dunia sudah last. Adalah dengan turunnya Nabi Adam, era akhir zaman sudah bermula. Era akhir zaman sudah bermula dengan turunnya Nabi Adam AS. Kemudian zaman Nabi Nuh dah kira zaman akhir zaman. Zaman Nabi Ibrahim dah kira akhir zaman. Lahir Nabi akhir bagi akhir zaman itu Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman. Lastnya, lahirnya Nabi Muhammad masuk dalam era kedua akhir zaman. Itu yang kita sebut tanda-tanda kecil. Tandanya yang pertama ialah apa? Lahir Nabi Muhammad. Itu tanda besar dan itu tanda baik. Itu tanda baik. Kemudian satu tanda demi satu tanda demi satu tanda demi satu tanda. Sampai nanti perang besar porak-peranda huru-hara yang tak terhingga. Sampai itu keluar Mahdi saja. Dah era ketiga. Era final akhir zaman. Era awal daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Dari Nabi Muhammad sampai sebelum Imam Mahdi. Dari Imam Mahdi sampai penghabisannya. Itu ketiga era akhir zaman menurut setengah ulama pandangnya. Ya. Dan kita kena tahu sekuensnya. Dan kita kena tahu apa-apa yang akan berlakunya. Sebab kita hidup dalam zaman itu. Kita hidup dalam era itu. Kita nampak maka kita perlu jaga apa yang patut kita jaga. Bukan hanya tengok, oh ni tanda kiamat ni, kita pun giling. Oh ni tanda kiamat ni, kau terlibat sama. Dan bagaimana keterlibatanmu dalam perkara yang baik. Bagaimana keterlibatanmu dengan perkara yang sesat. Bagaimana hanyutmu, kamu kena jaga-jaga, kena hati-hati. Ya, baik. Akan ada tanda-tanda kiamat.
Tanda-tanda kecil menyerangnya kiamat itu banyak. Di antaranya yang pertama sekali terutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka terutusnya Nabi Muhammad, era akhir zaman tahap pertengahan sudah bermula. Dengan itu langit dah jadi tempat kawasan zon larangan. Malaikat jin dah tak boleh masuk curi-curi khabar lagi. Mereka naik dah kena panah. Dah lama mereka kena sanction. Dah lama mereka kena PKP, lockdown. Langit di lockdown, mereka tak boleh masuk. Sekarang kita kat dunia dah bertengah nak dikena lockdown. Jin dah kena lockdown dari zaman dahulu. Nabi lahir aja dia lockdown, tak boleh naik atas langit lagi. Dah tak boleh naik atas langit, dengar-dengar berita, kepo-kepo. Jin kan kepo sifatnya. Dah tak boleh lagi. Dengan terutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masuklah era akhir zaman. Era akhir zaman. Kebenaran sudah mula serlah. Yang nama kufar dan nama dah mula tak ada can lagi. Sejak lahir Nabi akhir zaman sampai akhir penghabisan nanti, yang nama benda bukan-bukan semua dah tak boleh mengatakan mereka yang benar, mereka yang betul. Nampak kau jahat, nampak kau jelek, nampak kau buruk. Dah nampak dah. Baik. Yang kedua, manusia berlomba-lomba memindam bangunan yang tinggi-tinggi. Bangunan yang tinggi-tinggi. Sehingga dalam sebuah hadis Nabi sebut, apabila Sayyidina Jibril tanya kepada Nabi, berikan aku tanda-tandanya. Dan all these things boleh didiscuss ya. Yang ada setengah orang ya, especially macam Wahabi lah. Dia orang kan tak suka kiamat, dia suka hidup selama-lamanya kan. Sebab PLA tu dengan Yahudi lebih kurang. Maka mereka tak kasih tahu kita bincang-bincang perkara akhir zaman ini. Memang akan datang, tetapi tak tahu. Nabi sendiri pun tak tahu. Tengok Nabi tanya sama Jibril, Nabi tak ada jawapannya. Nabi ditanya oleh Jibril, bila kiamat? Nabi bilang, tidaklah yang ditanya lebih mengetahui daripada yang bertanya. Nabi tak bilang aku tak tahu. Cuma Nabi bilang, tidaklah yang ditanya lebih mengetahui daripada yang bertanya. Bermakna, engkau yang bertanya, aku yang ditanya. Yang aku tak lebih ada pengetahuan lebih daripada engkau. Sebab Jibril tak tahu, mungkin Nabi Muhammad ada pengetahuan ekstra. Maka dia nak tanya, tak ada. Apa yang aku tahu itulah yang kau tahu, apa yang kau tahu itulah yang aku tahu. Ada tahu tak? Ada tahu. Tahu sama tahu. Itu maksudnya ya. Apa yang aku tahu, apa tidaklah yang ditanya lebih mengetahui. Tapi pokoknya ada pengetahuan tak? Ada pengetahuan. Dan Nabi boleh sebutkan tanda-tandanya. Maknanya Nabi ada pengetahuan mengenainya. Tepat bila waktunya, harinya, jamnya, itu ketentuan Allah Ta'ala punya takdir. Seperti ajal maut semua kita, semua Allah Ta'ala takdir, kita hanya nampak tanda-tandanya. Dan dapat tanda-tandanya itu saja dah cukup baguslah bagi orang yang aware. Ya. Baik. Ada tanda-tandanya. Di antaranya Nabi mengatakan, apabila engkau lihat orang-orang Badui yang berkaki ayam, beleging, selalu tak berpakaian, tiba-tiba bikin bangunan tinggi. Bermakna orang baru keluar daripada ketamadunan, baru keluar daripada hidup kedusunan, terus kok boleh jadi kaya raya, terus dipanggil orang sebagai syekh. Allah, terus dipanggil orang sebagai syekh. Bina bangunan tinggi-tinggi. Dan ketika juga engkau lihat orang perempuan melahirkan cik puannya, seorang hamba sahaya dilahirkan cik puannya. Maka cakap Nabi ni perlu ditakwil. Maksud bangunan tinggi-tinggi oleh orang-orang ini ialah siapa? Ialah orang-orang baru keluar daripada ketamadunan, baru keluar daripada kedusunan kepada ketamadunan, daripada hidup gaya orang asli kepada tamadunan. Apa patut mereka beri? Diberi mereka ilmu, diberi mereka cara peradaban, beri mereka perkara-perkara kepentingan. Mereka keluar aja serta-merta dapat kaya, terus mereka bikin bangunan tinggi. Bolehkah mereka handle? Tahukah mereka handle? Tak pandai mereka handle. Siapa bantu mereka handle? Orang-orang yang khianat. Nanti akan dikoyak-koyakkan harta benda mereka. Akan dihancurkan kehidupan mereka. Yes, we can build for you. Kita bikin hotel, kita bikin apa semua. Kita bikin bangunan office tinggi-tinggi. Kita pun suka tanah kita. Yang dulu kita ni badui-badui. Orang dusun, orang kampung. Termasuklah ini badui-badui tanah Melayu sekalipun. Dulu tarikh getah, sekarang bikin bangunan tinggi-tinggi. Semua tu termasuklah. Pandaikah kita bikin? Ada modal tak kita bikin? Tahu tak kita nak takbir ini semua dulu dalam keadaan kita dulu orang kampung? Kan tak tahu. Maka siapa yang bantu kita? Orang kufar. Biar dengan harapan ada pulangan untuk boleh bayarkan mereka balik. Sekarang tengok keadaan kita. Mampu tak adakan pulangan untuk bayar mereka balik? Tergadai bangunan itu dengan tapaknya, dengan negeri engkau sekali tergadai. Pasal kita bergantung kepada foreign untuk membangunkan prasarana kita semua. Maka itu menjadi alat untuk mereka
kita dah termakan umpan dia. Itu satu menunjukkan pada ketika itu government sudah tidak efektif dan pengendalian ekonomi sudah tidak betul lagi. Segala orang-orang yang baru keluar pada dusun kasih bikin bangunan tinggi. Tanda berikutnya ialah masjid-masjid dihiasi dengan indah-indah dan cantik. Tentang masjid-masjid dihiasi dengan cantik, ulama bincang. Ini termasuk tanda baik ke tanda tak baik? Bergantung. Bangunannya tinggi-tinggi, cantik, masjidnya kopak-kapit dari papan, atapnya pun pakai zinc. Maka perlu dielokkan. Namun jangan sampai pulaknya elok dari bentuk yang tidak diperlukan. Keluar daripada hakikat yang nama masjid. Yang nama masjid dia Nabi mengatakan adalah kubunya Allah. Siapa masuk terpelihara daripada dua. Terpelihara daripada dunia dan terpelihara daripada syaitan. Maka bermakna kau nak cantikkan masjid tapi tak boleh masukkan benda keduniaan. Kau masukkan benda-benda keduniaan tak sayurinya berada dalam masjid. Jadi jadilah di situ mencantikkan masjid bukan satu perkara yang elok. Bahkan makruh ya. Cantik masjid. Kalau masjid cantik, indah, orang ramai makmur, itu pun ada manfaatkah kecantikan masjid tu? Menambah ekstra pahala kah? Tak tambah ekstra pahala pun. Kalau sembahyang masjid cantik, sembahyang masjid tak cantik. Sama. Habis ini cantik, mubazir dan menyalah salurkan sumbangan orang. Masjid-masjid cantik. Apatah lagi kalau masjidnya besar dan cantik, orangnya kosong. Lagi tak ada manfaat langsung. Lagi menjawab segala harta wakaf tu kau kena menjawab. Ya. Baik. Mencantik-cantikkan masjid. Ya. Maka dalam masjid tak sayurinya cantik. Sederhana, simple, kemas. Sudah. Itu dalam masjid. Tapi orang mencantik-cantikkan masjid. Masuk bukan mengagungkan Allah dalam masjid. Bahkan mengagungkan diri dengan tengok kecantikan masjid. Ini masjid kampung kami, ini masjid estate kami, ini masjid daerah kami. Tengok betapa punya cantik. Tengok betapa punya hebat. Ada masjid elit untuk orang-orang elit. Itu sekarang banyak yang Allah Ta'ala tutup. Yang ada tak bukan masjid pun. Nama saja masjid. Hakikatnya dari awal bukan masjid. Kalau wakafnya tak betul, dia bukan masjid. Mana boleh wakaf tak betul? Sebab hak milik tak betul. Macam mana hak milik tak betul? Pasal wangnya tak betul. Ada 10 sen wang rampas tak boleh jadi wakaf lah. Wang rampas, wang haram, tak boleh jadi wakaf. Hak milik belum clear. Hak milik belum clear tak boleh wakaf. Maka kau sebutlah wakaf, kau sebutlah masjid. Sebetulnya hakikatnya bukan masjid. Bukan masjid. Yang keempat, banyak kejahilan di kalangan umat Islam. Nabi sebut akhir zaman ulamanya fasik, orang awamnya jahil. Seram ya. Si fasik yang nak guide orang jahil. Maka si orang jahilnya ya benar, percaya benar dengan orang fasik. Dibawa akan mereka sampai jadi tak senonoh akan tingkah lakunya. Ya. Jahil di kalangan umat Islam. Betul. Sekarang kalau kau rata-rata kau pick up people on the road, kau tanya rukun Islam berapa, bintang pukang dia menjawab. Kau tanya rukun iman, bintang pukang dia punya jawab. Ya. Belum lagi tanya rukun sembahyang, belum tanya lagi syarat-syarat sujud, syarat-syarat rukuk, semua itu. Yang so-called ulama pun tak boleh jawab. Bilangan wanita lebih ramai daripada laki-laki. Nisbahnya 50 perempuan, 1 orang jantan. Begitu ya. Mana laki-lakinya pergi? Memang kelahiran baby girl more than baby boy. Dan mana laki-lakinya pergi? Mati dalam perang. Mana laki-lakinya pergi? Semuanya tu ya. Banyak mati dan perempuan saja yang hidup. Sampai ni sebenarnya jangan laki-laki kalau dengar ini excited. Wah, ramai laki-laki, ramai perempuan. Dapat 50. Bebaslah boleh tukar bini, tukar apa. Perempuan yang macam mana? Bukan perempuan yang baik-baik. Bahkan perempuan yang judas-judas. Mulutnya suka bantah. Kau ambil lah untuk bini. Rambutnya merebang, semuanya begitu. Ulama pun dibantahnya dia. Itu macamnya perempuan akan banyak. Semua dibidasnya, dibantahnya dia semua. Kau seram. Satu perempuan yang macam gitu aja boleh jadi haywire sistem. Ini kan pula satu laki-laki kena jaga perempuan yang begitu. Cakap orang alim semua dibidasnya, ya. Baik. Yang keenam, berleluasa zina, minum arak dan makan riba, ya. Zina berleluasa sampai tepi-tepi jalan berzina. Betul tak? Betul, na'udzubillah. Rumah-rumah zina kan tepi-tepi jalan. Bukan tempat sunyi-sunyi ceruk-ceruk tau.
Kita baca kan surah khabar kena rate kat tempat-tempat semua tu, tempat-tempat tepi jalan namanya, tempat-tempat anybody kau jalan kau boleh singgah zina sekejap. Nauzubillah min zalik, berlindung dengan Allah Taala, ya. Kemudian berlaku huru-hara, fitnah dan sebagainya. Huru-hara yang sangat besar yang namanya malahim kubra. Jadi antara kita sampai Mahdi yang kita sebutnya tu, yang tanda-tanda besar hanya tinggal ini saja satu. Number 7 saja. Number 1 to number 6 dah berlaku belum? Semua dah berlaku. Ini secara ringkas Habib Abdillah letakkan di sini, ya. Tinggal tunggu number 7 saja. On the way, coming soon, next change. Dan Nabi kalau cakap pasti jadi, pasti jadi. Wallahu alam bisawab. InsyaAllah kita sambung pada pertemuan yang akan datang. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.